dulu belakang kereta lah boleh ya. Aku pun dah penuh mati. Ya, Masjid Merah. Air sudah paras. Paras sudah melimpah. Ini kalau hujan lagi sampai petang, air boleh sampai jalan lah. Oh, pecah rekod. Pecah rekod. Ya, Masjid Merah. Air sudah paras. Paras sudah melimpah. Ini kalau hujan lagi sampai petang, air boleh sampai jalan lah. Oh, pecah rekod. Pecah rekod. Lebih bas kena. लो जी गड्डियां डुब गईयां जी, पानी बहुत ज़्यादा आ गया। अपना अपना ध्यान रखो। मलेशिया दे विच ताज़ा ताज़ा खबर आ जी, सवेरे 2 बजे दी, तड़के 2 बजे दी खबर। देखो जी देखो, वाहाय बोंडाकू बोंडाकू सी इकन कालोई।